Okey, jom kita cakap terus terang. Anda ada idea yang brilliant, bajet pun dah cukup. Jadi, kenapa projek-projek besar anda masih macam goyang, berisiko untuk gagal? Selalunya ada satu kunci yang kita terlepas pandang, penguasaan dalam mengurus stakeholder atau pihak berkepentingan. Jom kita bedah siasat kenapa kemahiran ni sangat-sangat penting untuk anda kuasai. Anda mesti pernah rasa macam ni kan? Perancangan dah sempurna, tim teknikal memang power, bajet pun dah lulus. Tapi entah kenapa projek tu tersekat, macam langgar dinding. Rasa geram dan kecewa tu memang biasa sangat untuk para pemimpin. Dan jujurnya, ia bukan salah anda. Tapi yang penting, ada penyelesaiannya. Okey, jom kita bongkar punca sebenar masalah ni. Percayalah, puncanya bukan pada strategi atau teknologi anda. Kegagalan ini datangnya dari faktor manusia yang kita tak uruskan dengan betul. Inilah yang kami panggil cukai tersembunyi, satu beban senyap yang bukan saja makan projek anda, tapi ia juga makan reputasi anda perlahan-lahan. Ya, inilah hakikat yang pahit. Projek gagal sebab orang, sebab pihak berkepentingan yang kita tak libatkan dengan cara yang betul. Dan cukai tersebut ini bukan sekadar isu syarikat totok. Ia secara langsung jadi penghalang kepada kemajuan kerjaya anda sendiri. Cuba tengok perbezaan ni. Sebelah kiri kita ada kerumitan teknikal. Benda ni teratur, boleh dijangka, ada formulanya tapi di sebelah kanan ha kerumitan manusia benda ni bercelaru tak menentu dan terus terang boleh jadi sangat berbahaya inilah jurang kemahiran yang sebenar anda mungkin seorang pakar teknikal yang hebat tapi tanpa satu kaedah yang terbukti untuk mengurus manusia anda sebenarnya sedang bekerja dalam keadaan buta jadi macam mana kita nak ukur semua kekacauan ni Okey, jom kita tukarkan isu manusia yang nampak abstrak ni kepada sesuatu yang sangat nyata dan menyakitkan. Kos keuangan. Kos pertama, yang paling ketara. Skop krip. Tahu kan apa tu? Bila semua pihak berkepentingan tak sehaluan, tiba-tiba di tengah jalan muncul permintaan baru. Eh, boleh tak tambah feature ni? Boleh tak ubah yang tu sikit? Dan apa hasilnya? Bajet dan timeline anda hancur lebu. Semuanya disebabkan perubahan yang sepatutnya kita boleh elak dari awal lagi. Yang kedua, kelumpuhan keputusan. Ha, yang ni lagi sakit hati. Inisiatif anda macam terperangkap dalam limbo kelulusan. Pusing-pusing kat situ je. Kenapa? Sebab kita gagal kenal pasti dan dapatkan buy-in daripada orang yang sebenarnya buat keputusan. Akibatnya, projek anda beku. Langsung tak bergerak. Jadi, kalau kita tak buat apa-apa, inilah akibatnya. Projek gagal, sumber habis dibazirkan, kitaran kelulusan yang tak berkesudahan, inisiatif disabotaj dan yang paling teruk, kredibiliti anda sendiri hancur. Ini satu kitaran yang sangat merosakkan. Tapi, program kami direka khas untuk jadi perisai anda untuk hentikan semua kerugian ini untuk selamanya. Tapi, ada cara yang jauh lebih baik. Dengar sini, ini bukan sekadar satu lagi kursus soft skills yang biasa-biasa. Bukan. Ini adalah satu sistem operasi strategik. Satu kaedah yang disokong oleh sains untuk anda betul-betul menguasai seni pengaluh. Dan kaedah kami ni bukan main petik je. Ia dibina atas asas yang sangat kukuh. Ia diberdasarkan teori pihak berkepentingan oleh R. Edward Freeman, jadi anda tahu siapa yang patut diberi fokus. Ia gunakan prinsip ekonomi tingkah laku untuk faham kenapa orang buat keputusan yang kadang-kadang tak logik dan ia aplikasi neuromarketing untuk kita jangka tindak balas mereka. Jadi ini bukan teka-teki, ini sains pujukan. Baiklah, Jom kita tengok apa blueprint strategik anda selama dua hari ini. Hari pertama, misinya mudah. Kita akan tukarkan kekecohan politik pejabat tu kepada sesuatu yang sangat jelas. Kita akan mulakan dengan analisis yang tajam dan alat utama anda untuk hari pertama ialah Great Kuasa Kepentingan. Bunyi macam teknikal kan? Tapi sebenarnya ini satu rangka kerja yang sangat mudah, tapi wow sangat berkuasa. Ia macam peta untuk landscape politik anda. Anda akan belajar untuk kategorikan setiap stakeholder ikut kuasa dan minat mereka supaya anda boleh fokuskan masa dan tenaga anda hanya pada tempat yang betul-betul penting. Dan inilah hasilnya, peta yang jelas. Grid ni akan jadi peta jalan strategi anda anda akan tahu dengan tepat, okey, orang ni kita kena urus rapat-rapat. Orang yang ni pula kita kena pastikan dia sentiasa happy. Yang kumpulan ni cukuplah sekadar kita maklumkan. Dan yang terakhir, kita pantau dari jauh je. Dah tak ada lagi istilah bazir masa atau tenaga politik. Baiklah, bila peta dah ada di tangan, hari kedua adalah masa untuk bertindak. Kita akan beralih dari fasa analisis kepada fasa pelaksanaan. Di sinilah kita akan tukarkan semua insight yang anda dapat kepada pengaruh yang sebenar. Inilah masanya anda belajar untuk menggerakkan orang. Matlamat hari kedua ni satu je transformasi anda akan belajar teknik-teknik yang spesifik untuk ubah stakeholder yang menentang secara pasif kepada penyokong dan bukan setakat penyokong tapi kita akan ubah mereka menjadi juara yang akan berjuang untuk projek anda mereka bukan lagi halangan sebaliknya mereka akan jadi aset politik anda yang paling berkuasa dan akhirnya kita kena faham benda ni semua lebih besar daripada sekadar mengurus projek ini adalah tentang mengubah cara kepimpinan anda ini adalah tentang anjakan daripada menjadi seorang pengurus yang baik kepada menjadi seorang pemimpin yang orang tak boleh hidup tanpanya Mesti anda pernah dengar analogi batu, kerikil dan pasir kan? Pasir tu, ah, itulah kekacauan harian. Drama politik, email yang tak habis-habis, firefighting setiap masa. Kerikil pula, itu matlamat strategik kerja anda. Tapi batu, ah, batu ni lah yang paling penting. Kesihatan anda, keluarga, ketenangan jiwa. Bila anda kuasai kemahiran ni, anda akan berhenti sibuk dengan pasir dan akhirnya, anda ada masa dan ruang untuk fokus pada batu anda dan inilah janji kami kepada anda. Bila anda dah kuasai semua ini, identiti profesional anda akan berubah. Anda bukan lagi sekadar seorang pengurus yang buat kerja. Anda akan jadi seorang arkitek kejayaan. Anda yang reka bentuk kejayaan yang mampu tukar cabaran paling besar menjadi kemenangan paling epik dalam kejayaan anda. Jadi, sekarang pilihannya sangat jelas. Anda ada dua jalan teruskan membayar cukai tersembunyi itu dengan kekecewaan yang berterusan, sumber yang hangus dan kerjaya yang statik. Ataupun anda boleh pilih untuk bertindak. Pilih kepastian, pilih penyelarasan yang lancar, keputusan yang pantas dan pengaruh yang tak boleh sesiapa pun pertikaikan. Pilihan tu di tangan anda. Projek anda yang seterusnya ia boleh jadi legasi anda atau ia boleh jadi satu lagi cerita kekecewaan. Tolong jangan serahkan pada nasib. Ambil alih kawalan. Hubungi Humanology hari ini dan jom kita mula bina kejayaan anda bersama-sama.